Beli Redmi Note 14 Pro Plus ni, korang akan dapat eksklusif free gift macam ni. Hai guys, bak kembali lagi. Korang notice tak? Yang macam tahun lepas, brand smartphone akan fokus kepada charging dan dia punya kamera. Tapi untuk tahun ni 2025, kebanyakan brand dia fokus kepada ketahanan. Sebab tu ciri-ciri ni ada pada Redmi Note 14 Pro Plus 5G ni. Dan untuk korang yang nak beli Redmi Note 14 Pro Plus 5G ni, dia akan datang dengan packaging eksklusif gift box. Jadi, benda ni terhad. Korang kalau nak, boleh klik link di bio sekarang. Jadi, dekat video ni, aku nak unboxing dekat korang Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Jom, teman aku unboxing. So guys, ini dia Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Untuk packaging ni, apa yang ditunjukkan pada smartphone Redmi Note 14 Pro 5G ni ialah 200 megapixel AI camera dan dia punya cas iaitu 120Hz hypercharger. Dia datang dengan kotak packaging warna putih. Semua siri macam ni, tak ada membezakan yang Pro ataupun yang tak Pro. Yang aku dapat ni ialah Lavender Purple, 8GB RAM dan 256GB storage. Dan yang menariknya, kalau korang purchase untuk early bird Redmi Note 14 Pro ataupun Redmi Note 14 Pro Plus ni, dia akan datang dengan satu packaging yang sangat lawa macam ni, iaitu Redmi Note 14 Series X Bang Bang. Ni ialah eksklusif gift set yang korang akan dapat. Tengok dia punya packaging ni. Ni nampak tu Xiaomi fan. Dia punya Bang Bang. So, korang akan dapat telefon, korang akan dapat dia punya tanda tangan kat sini, dan korang akan dapat dia punya Redmi Buds 6 Pro. So, dia akan datang dengan packaging macam ni, tapi limited untuk yang beli atau buat pembelian search paling awal lah, early bird. So, jom kita unboxing Redmi Note 14 Pro Plus 5G ni. So, kita buka kotak dia. Okey. Jadi sama saja presentation dia. Korang akan dapat casing, dia punya warranty card kat dalam ni, dan ini yang punya telefon. Jom kita ambil telefon dia. Ni Lavender Purple. Ada tulis juga spek ni, 200 megapixel, 120 hypercharger, Snapdragon, yang ada IP68, ni Gorilla Glass Feature 2 dan 1.5K resolution. So, aku letak kat tepi dulu. Kita tengok lagi apa yang korang ada. Yang akan dapat ialah dia punya charging. Ni. Dia punya adapter 120 watt. Design by Xiaomi. So, memang charging yang sangat fast lah, 120. Kau boleh charge dalam mungkin setengah jam saja. Ambil masa dalam 20 minit daripada 0 ke 80%. And korang juga akan dapat dia punya Type-C kabel. Yang ni fast charging Type-C. Macam aku cakap, warna orange. Kalau ada warna orange ni, dia support fast charging lah. Itu yang korang akan dapat dia punya. So, kita tengok dia punya aksesori pula. So, ini warranty card dan dia punya guideline. Dan kita tengok dia punya casing. Design casing dia sama untuk semua siri Redmi Note 14 Pro, Redmi Note 14 Pro Plus ataupun Redmi Note 14 5G. Datangkan dengan casing warna hitam yang sama macam ni, cuma ialah susunan dia punya kamera ni yang berbeza. Tengok. Material dia sama sahaja. Okey, aku kemas dulu. Ini kita punya hero pada hari ni, Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Okey guys, ini dia Redmi Note 14 Pro Plus 5G. Selain dia punya spek yang aku rasa agak padu dan dia punya charging, telefon ni juga merupakan telefon yang tahan lasak. Korang tahu tak? Tengok aku buat. Ni tu. Tengok. Tapi kita tengok lebih dekat dia punya material daripada back panel ni. Redmi dia tulis kat sini Redmi 5G.
Dan material dekat belakang ni ialah leather. Aku rasa macam leather lah. Dia macam berbanding dia version Pro ialah dia jenis plastik, dan yang ni ialah jenis leather. Kau boleh nampak tekstur leather yang macam ni. Agak nice. Dan korang akan nampak jahitan dekat sini ni. Ni, dia nampak macam ada jahitan dekat sini ni. Dan dia punya susunan kamera juga. Kau tengok susunan kamera dia ni. Susunan kamera juga hampir menyerupai yang version Pro lah, dengan 200 megapiksel. Kau boleh nampak kamera 1, 2, 3 ni. Dan dia punya flash. Dan dia punya ni button volume. Ni button on, power off dan volume. Dan dia punya, kau nampak tak? Dia punya sling curve ni dekat sini ni. Dia punya design kat tepi ni curve. Termasuklah dia punya screen. Screen pun datang dengan curve. Tengok curve. So kat tepi ni kosong. Dan kat belakang ni macam biasa kau akan dapat charging dia ni. Dia punya speaker dan dia punya sync. Ada yang suruh aku buka scene ni. Jadi aku akan buka pada video ni. Okay. Tengok. Kau boleh masukkan SIM card kat sini. 1, 2. So boleh 2. 1, 2. Okay. Tengok. Okay, kat depan dia. Macam aku cakap tadi, dia screen yang curve. Ini. Jom kita test kalau pasang casing dia. Okay. Okay, agak nice juga. Dia punya, bila kita pasang casing ni agak nice. Tapi aku lebih prefer yang kita nampak dia punya back panel lah. Sebab back panel ni bagi aku lawa. Okay, bagi aku setting jap. Okay guys, aku dah on Redmi Note 14 Pro Plus 5G yang ni. Datangan 120Hz. Ni kamera dia ialah 200 megapiksel AI kamera. Boleh tengok zoom 4 kali pun dia tak akan menjejaskan kualiti lah, dapat kualiti yang sama. Ni punya digital zoom sehingga 30 kali. Lepas tu kita tengok sikit spek dia dekat sini. About phone. Ni. Detail, info and spec. Ni 8GB RAM plus kau boleh add satu lagi 8GB iaitu jadi 12GB lah. Kita tengok lagi. Ya, itu dia. Yang next video aku akan review full tentang spek, dia punya kelebihan dan perbandingan. Nantikan konten aku dekat kita punya channel YouTube Factory Mobile. Dan untuk korang yang nak dapatkan ni eksklusif bila beli Redmi Note 14 Pro ataupun Redmi Note 14 Pro Plus ni, nak dapatkan eksklusif gift box ni Redmi Note 14 series at Bang Bang ni, yang korang akan dapat Redmi Buds 6 Pro ni, dan dia punya size ni korang boleh klik link di bawah. Aku dah sediakan link kat bawah, just klik. Jadi itu saja daripada aku. Kita jumpa next video. Factory Mobile, your gadget solution.